Hai, video kali ini kami akan tunjukkan cara-cara bagaimana untuk selaraskan telefon anda ke peranti kecergasan masing-masing. Klik Active. Bagi pengguna iPhone, anda boleh selaraskan kepada Apple Health. Manakala bagi mereka yang punya wearable device seperti Fitbit, Jobo dan Garmin, anda boleh selaraskan ke aplikasi masing-masing. Bagi pengguna iPhone, klik Apple Health. Token on untuk step dan klik Allow. Data daripada Apple Health akan transfer ke aplikasi BootDoc. Manakala bagi pengguna Android, dah klik Active dan selaraskan kepada Google Fit. Pastikan anda memilih akaun Gmail yang sama seperti akaun di Google Fit. Klik Allow dan data daripada Google Fit akan transfer kepada aplikasi BootDoc. Manakala bagi pengguna telefon Samsung, klik Active dan selaraskan kepada Samsung Health dan toggle on semua, klik Done. Data daripada Samsung Health akan transfer ke aplikasi BootDoc. Di sini menunjukkan purata langkah anda. Lagi tinggi tiers anda dapat hit, lagi banyak ganjaran yang anda boleh dapat. Pastikan anda mendapat average daily stat sebanyak 3,000 bagi membolehkan status bronze. Untuk mengesaskan nombor telefon anda, klik View Your Rewards dan masukkan nombor telefon anda. Satu SMS akan dihantar ke nombor telefon anda dan masukkan nombor 4 digit tersebut. Nantikan video seterusnya bagaimana cara untuk menebus ganjaran bulanan anda.